Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin Wabihi Nasta'in Kalimah selawat dan salam pula Marilah kita sama-sama lafazkan Kepada junjungan besar Nabi Muhammad Rasul Pilihan Yang berhormat Menteri-menteri dan timbalan-timbalan menteri yang berbahagia Tan Sri Ketua Setiausaha Negara yang berbahagia Datuk Sri Idris Jala Ketua Eksekutif Pemandu Dave-Dave Jemputan Saudara dan Saudari Rakyat Malaysia yang dikasihi sekalian Terlebih dahulu sebesar-besar syukur kehadirat Allah Taala yang telah dengan kurnia dan izinnya memelihara Malaysia dalam kedudukan aman dan damai. Hakikatnya sebagai sebuah negara Islam yang dinamik lagi progresif. Menurut peradaban dan maqasid syariah, prasyarat kepada pembikinan sesebuah negara bangsa menuntut kepada asas wujudnya keamanan dan kestabilan. Jika tidak, mana mungkin kita dapat berhimpun dalam auditorium pada malam ini dan rakyat seluruhnya di luar sana berasa selamat lagi tenteram bagi mengikuti pembentangan laporan program transformasi kerajaan atau GTP dan program transformasi ekonomi atau ETP untuk siri kelima. Sesudah ini saya akan gabung dan akan sebutkan sebagai program transformasi negara atau NTP. Kesemuanya bernaung di bawah lembayung dasar transformasi nasional yakni DTN. Sebelum meneruskan dengan persembahan ucapan ini, saya ingin menyampaikan salam yang amat berhormat Timbalan Perdana Menteri yang tak dapat hadir di majlis kerana yang amat berhormat dalam perjalanan balik dari tugasnya di Sarawak. Saudara-saudari, pastinya penghargaan yang tinggi semestinya kita berikan kepada para prajurit tanah air serta anggota keselamatan di atas pengorbanan siang dan malam tanpa jemu demi mempertahankan Malaysia di segenap perbatasan daripada ancaman musuh. Tentu sekali dengan adanya kesentosaan dan kedamaian barulah pembangunan sesebuah negara dapat dijelmakan. Kita juga amat beruntung tanah air dirahmati dengan ratusan jumlah etnik dan kaum bangsa yang menjadi penduduk negara bermula dari semenanjung membawa ke Sabah dan Sarawak. Jelasnya sejak meraih kemerdekaan kita telah berjaya membuktikan kepada dunia bahawa semangat perpaduan dalam kepelbagaian unity in diversity ini telah dimanfaatkan sepenuhnya sebagai aset juga formula kejayaan selama hampir 60 tahun. Oleh sebab itulah kita berasa amat kesal apabila ada segelintir pihak yang cuba meracuni, menghasut dan mempengaruhi fikiran rakyat hingga sanggup turun berhimpun secara haram ke kaki-kaki jalanan berdemonstrasi tanpa hala tuju dengan memburuk-burukkan negara dan cuba menjatuhkan pemimpin serta kerajaan secara tidak demokratik. Berkait perkara ini juga terlebih kita berasa sedih dan sayang seribu kali sayang yang turut terheret dalam kancah ini adalah bekas-bekas para pemimpin dan negarawan. Tidak cukup dengan itu, Sehingga mereka sanggup memperlekeh perihal negara sendiri Dan meminta campur tangan kuasa asing Sedangkan satu ketika dahulu Orang itulah yang menyebut Biar Malaysia ini ditentukan Rupa, bentuk, destininya Destininya oleh kita sendiri, rakyat Malaysia Ketahuilah, saudara-saudari Setiap kebenaran itu memakan masa menuntut kesabaran yang tinggi dan ketabahan diri yang cekal bagi kita semua menempuh cabaran dan liku-liku dalam mencapai kejayaan maka yang demikian berilah peluang dan waktu kepada kerajaan yang ada pada hari ini untuk mewajah dan mewarnakan masa depan kita menurut rancangan yang kita telah tentu dan sudah tetapkan saudara dan saudari Selaras dengan pengertian firman Allah dalam surah Ibrahim ayat 7 pula mengajak kita bersyukur pada apa yang sedang dikecapi kerana Tuhan nescaya akan menambah nikmatnya dan jika sebaliknya azab serta seksaan Allah yang menanti amatlah pedih. Hakikatnya pun apa yang sedang kita nikmati di sekeliling adalah hasil masuk perjuangan dan kegigihan kerajaan sejak berdekad-dekad hinggalah ke era dasar transformasi nasional ini. Apa yang penting, jangan sesekali kita alpa. Kalau kita leka dan termakan dengan angkara-angkara serta anasir-anasir negatif, na'uzubillah, semuanya boleh lenyap dan punah dengan sekelip penjaman, pejaman mata. Oleh itu, dengan mengambil ibrah dan pengajaran daripada potongan ayat tersebut, sememangnya menjadi amanah utama yang menggalas di bahu pemerintah atau kerajaan yang bertanggungjawab adalah untuk memastikan kelangsungan perancangan dan pelaksanaan iktisat atau ekonomi yang jitu serta padu. Justru pada detik-detik di mana segulungan tertentu sedang mengganggu gugat dan memperandakan keadaan. Try to make things unnecessarily difficult. Serta mencuba dengan pelbagai asakan menduga kesabaran kita. Dengan tingkah laku tidak berhemah, tidak ada sopan susila lagi seolah-olah mau menjolok sarang tebuan. Meskipun begitu, pada titik tolak ini saya tetap memilih untuk berjiwa besar dan memimpin kerajaan yang sedang mentadbir hari ini. U juga berjiwa besar. Tetap berdiri tegak, memandang ke hadapan dan mara melangkah demi menjayakan rencana kemajuan negara. Realitynya pun it has been my stand since day one I took over as prime minister that this government must move forward to continue building a resilient sustainable and inclusive economy for the people of Malaysia pertunjangkan falsafah satu malaysia rakyat didahulukan pencapaian diutamakan saudara dan saudari sejak ntp bermula malaysia telah berjaya memecah tembok-tembok tembok-tembok kemustahilan dari aspek penyampaian kerajaan kepada rakyat dan pencapaian angka-angka serta prestasi ekonomi di mana kita telah melakukan paradigm shift atau anjakan besar daripada being kepada doing Alhamdulillah baru-baru ini genaplah tujuh tahun saya memegang tampuk pentadbiran kerajaan sebagai Perdana Menteri bersama-sama dengan timbalan perdana menteri dan jemaah menteri serta anggota pentadbiran. Dengan kehendak Ilahi juga melalui dasar transformasi nasional atau DTN. This government has been successful in crafting Malaysia's economic strategy and as I said a few weeks ago, we can say with certainty that our transformation plan is working and we are delivering. Saudara dan saudari, sesungguhnya bertolak daripada apa yang saya nyatakan tadi. Melalui NTP yang kini mencecah lima tahun pelaksanaannya, meski negara berhadapan dengan kemelut ekonomi global, saya ingin memaklumkan GDP daripada aspek bidang keberhasilan utama negara telah mencapai 99% KPI penyampaiannya manakala manakala bagi ETP menerusi bidang ekonomi utama negara mencapai 111% KPI serta menerusi inisiatif pembaharuan strategik pula 108% KPI telah dicapai semestinya tepukan tanya kita berikan kepada semua kementerian, agensi-agensi kerajaan dan swasta yang terlibat secara langsung maupun tidak langsung dalam mencapai prestasi yang saya anggap cemerlang ini. Bahkan seperti yang saya perjelaskan pada laporan tahun lalu, GTP telah melewati horizon atau fasa 1 dan 2 dan kini kita telah masuk ke fasa seterusnya melalui rancangan Malaysia ke-11 untuk menjulang Malaysia ke status negara maju. Pada sudut lain, ETP akan terus dipacu capaiannya sehingga sampai pada sasaran-sasaran yang ditetapkan insya-Allah. Sebongan itu pada malam ini saya ingin mengutarakan sekurang-kurangnya lima petunjuk besar kejayaan NTP dalam tempoh sekitar 7 bulan 70 bulan bermula dengan bajet 2010 dalam meletakkan ekonomi Malaysia pada tra trajektori yang tepat dan berdaya tahan Pertamanya, saudara dan saudari dari sudut keluaran dalam negeri kasar atau KDNK Alhamdulillah, meskipun dalam keadaan ekonomi global yang mencabar sejak tahun-tahun kebelakangan ini Malaysia dengan perancangan yang rapi serta pemantauan yang berterusan telah mencatat pertumbuhan purata KDNK 5.6% sejak tahun 2010. Pencapaian Pencapaian pertumbuhan ini sebenarnya harus kita banggakan kerana rata-ratanya banyak negara di rantau ini bahkan negara-negara lain di dunia tak mampu mencapai pertumbuhan sebaik mana yang kita telah capai. Malahan tahun 2015, Malaysia merupakan antara negara yang mencatatkan pertumbuhan terbaik di ASEAN. Untuk memudahkan kefahaman rakyat sebagai perumpamaan dari sudut ekonomi, KDNK adalah antara petunjuk penting tentang tahap kesehatan sesebuah negara. Makanya dengan kadar purata 5.6% ini, bolehlah kita katakan ekonomi Malaysia berada dalam keadaan sehat. Artinya hasrat kita untuk menjadi negara maju, Bukanlah sekadar impian tetapi dengan momentum yang ada kini insya Allah ia akan menjadi satu kenyataan. Saudara dan saudari rakyat Malaysia sekalian. Petunjuk besar kedua. Disiplin fiskal. Maksud disiplin fiskal dalam bahasa yang mudah difahami adalah kebijaksanaan dan kemampuan sesebuah kerajaan mengawal kedudukan kewangan negara termasuk pengendalian hutang. Contohnya, secara konsisten tahun demi tahun kita telah dapat mengurangkan defisit fiskal kerajaan daripada 6.7% pada tahun 2009 kepada serendah 3.2% pada tahun 2015. Sasaran kita untuk mencapai paras 3.1% pada tahun ini pula mudah-mudahan akan tercapai. Artinya saudara dan saudari apabila sesebuah negara seperti Malaysia mempunyai disiplin fiskal yang baik maka kos pinjaman kita adalah rendah lebih penting lagi keyakinan pasaran sama ada luaran ataupun dalaman akan terus berada pada tahap yang tinggi ...berkait kedudukan kredit Malaysia saudara dan saudari betunjuk besar ketiga ...merujuk kepada pendapatan negara kasar per kapita. Untuk makluman rakyat, pendapatan negara kasar ini boleh difahami sebagai pendapatan pendapatan terkumpul negara. Hasil antaranya gaji, keuntungan syarikat dan pelaburan swasta. Lantas ingin dilaporkan bahawa berbanding tahun 2010 di mana pendapatan negara kasar per kapita sekitar RM28000 telah meningkat sebanyak 30% bagi tahun 2015 menjadi lebih RM36,000. Selanjutnya, saudara dan saudari, petunjuk besar keempat ingin saya sampaikan kepada ramai bahawa malam ini bahawa buat bulan ke-220 berturut-turut sejak dihitung Mulai pada November 1997, Malaysia terus mencatat lebihan dagangan, yakni nilai ekspor kita melebihi nilai import. Ini membuktikan bahawa Malaysia sebagai sebuah negara sederhana ekonominya bebas, terbuka tetapi kekal berdaya tahan, tahan. Malah sejak tahun 2010 kita terus mengekalkan prestasi ini di bawah kejayaan NTP dan pada Februari 2016 sahaja surplus atau lebihan ekspor daripada import adalah sebanyak 7.5 bilion ringgit. Dan selanjutnya pertunjuk besar kelima kita rasa bersyukur kerana terus menerima pengiktirafan badan-badan dan agensi-agensi penarafan luar negara Bahkan secara keseluruhan kini Malaysia berbanding tahun 2010 berada di tangga yang lebih tinggi di dalam beberapa penarafan ini. Sebagai contoh, laporan Ease of Doing Business oleh Bank Dunia kita berada di kedudukan ke-21 pada tahun 2010 dan telah naik ke tangga 18 pada tahun 2015 bagi global competitiveness report oleh World Economic Forum pula kita berada di tangga ke-26 pada tahun 2010 tetapi hasil usaha gigih kerajaan Malaysia telah berjaya ditempatkan pada tangga ke-18 pada tahun 2015 bahkan saudara dan saudari kita juga sekarang berada di tangga ke-9 dan menjadi satu-satunya negara emerging market yang tersenarai dalam top 10 bagi financial market development oleh World Economic Forum Global Competitiveness Ranking 2015-2016. Rakyat Malaysia yang dikasih sekalian, jelas sekali melalui apa yang saya sampaikan dan dipaparkan di skrin setakat ini, Bagaimana mungkin sesiapa dapat menyangkal fakta-fakta dan nombor-nombor yang telah dipersahihkan, diperakukan dan diiktiraf oleh sekian banyak penarafan-penarafan berwibawa. Saudara dan saudari sekalian, walaubagaimanapun inilah masalahnya macam mana ada orang yang boleh tuduh dan mengatakan kononnya negara kita akan muflis dan membuat jangkaan sesuka hati bahawa ringgit akan jatuh nilai pada 4.8 berbanding dolar Amerika sedangkan sekarang ringgit sudah mula mengukuh buktinya tahun ini ringgit telah mencapai tahap tertinggi pada 13 April 2016 yakni 3.865 berbanding dolar Amerika atau atau peningkatan sebanyak 11% sejak akhir tahun 2015. Apa yang penting kita boleh berbangga kerana perkembangan positif tersebut telah berjaya menjadikan ringgit sebagai mata wang yang mempamerkan prestasi terbaik pada tahun 2016 di rantau Asia ini. Tambahan pada ini setakat minggu lepas 22 April 2016 sahaja saham Bursa Malaysia telah terjual kepada para pelabur luar negara bernilai 6.4 bilion ringgit. Sepakara lagi yang lebih membanggakan pada 20 April tahun ini, kerajaan telah berjaya menerbitkan sukuk global bernilai 1.5 bilion dolar Amerika. Sukacita saya menyatakan bahawa ini menunjukkan bahawa melalui terbitan sukuk global tersebut berlaku satu transaksi yang memberangsangkan di mana jumlahnya telah terlebih langgan sebanyak 4.2 kali. Saudara dan saudari sekalian, pada sisi sisi yang lain bercakap pasal negara kita. Baru-baru ini, seperti yang ramai sedia maklum, seorang pendakwah bebas terkemuka dunia bernama Dr. Zakir Naik dalam menjawab soalan seorang mahasiswa universiti tempatan menyatakan betapa bertuahnya penuntut perubatan di negara ini kerana yuran yang dikenakan oleh kerajaan sangatlah rendah memetik intisari kata-kata Dr Zakir di manakah boleh kita dapat negara dalam dunia yang kos pendidikan perubatannya serendah Malaysia ini bukan saya yang kata tapi orang luar yang memuji dan menjebutnya. Saudara dan saudari sekalian, Alhamdulillah, secara amnya berasaskan facts and figures. Sebetulnya tidak ada pihak yang boleh menafikan bahawa kedudukan ekonomi Malaysia dan tahap sosio ekonomi rakyat adalah baik dan wajar diperbanggakan. Ternyata dalam lawatan-lawatan resmi dan tidak resmi, kita dapat lihat ramai rakyat kita kini semakin baik kualiti kehidupan mereka. Bahkan tidak ketelaluan jika disebut secara umumnya, kualiti kehidupan rakyat negara kita berada antara yang terbaik di rantau ini. Misalnya, saya lihat para ibu bapa di bandar-bandar anak-anak mereka bercuti dan membeli-belah terutama menjelang musim cuti sekolah. Saya juga diberitahu semasa mata fair baru-baru ini, penjualan pakej-pakej percutian dan tiket-tiket penerbangan begitu laris sekali. Malah promosi dan jualan hari-hari perayaan seperti Aidilfitri sudah pun bermula seawal bulan lepas. Namun demikian, rakyat harus faham apabila disentuh tentang kos kehidupan secara umum Orang ramai seelok dan semoliknya mengamalkan gaya hidup berhemah dalam erti kata wajar berbelanja dengan bijak mengikut kemampuan agar tidak terjebak dalam masalah kewangan peribadi dan keluarga yang tidak sepatutnya. Saya bagi pihak kerajaan menyuruh agar rakyat sentiasa beringat untuk masa depan keluarga dan anak-anak dengan cara menabung dan menyimpan di tabungan-tabungan yang dapat menjana jaminan di hari muka. Di sini terpamer hakikat dan keadaan sosioekonomi sebenar negara dan rakyat bertentangan dengan apa yang cuba dimomok-momokkan dan dipersepsikan secara negatif oleh pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab. Sesungguhnya kebenaran tetap kebenaran sekalipun ada yang cuba mendusta-dustakannya. Oleh yang demikian, saudara dan saudari, let us push away the negative and toxic, toxic rhetoric. Tolak dan tepis segala pandangan yang tidak membina. Sebaliknya, kerajaan pimpinan saya sekarang bertekad untuk menumpukan segala agenda dan usaha demi untuk terus memakmurkan negara, dan mensejahterakan rakyat. Saudara dan saudari sekalian, secara keseluruhannya pertumbuhan sektor swasta terus berperanan sebagai the engine of our economic growth. Didorong menerusi pelaburan dan penggunaan. Ini telah mewujudkan sebanyak 1.8 juta peluang pekerjaan baru sejak tahun 2010 hingga 2015. Jika sementara tadi saudara dan saudari, saya telah menyatakan lima petunjuk besar kejayaan NTP sebanyak lima tahun lepas, ingin saya kongsikan lagi dalam pembentangan pada malam ini pelbagai pencapaian lain yang membanggakan. Jika pada tahun 2010, kerajaan telah mengumumkan komitmen agar perkhidmatan awam ditransformasi supaya mutu perkhidmatan kepada rakyat dapat dipertingkatkan. Hasilnya sebagai contoh, di 17 buah hospital kerajaan di seluruh negara setakat ini tempoh menunggu bagi para pesakit telah berjaya dikurangkan hingga 50%. Ini berupaya memanfaatkan jumlah kira-kira 2 juta pesakit. Pada tahun 2010 juga, Rajaan menjanjikan bahawa kawasan luar bandar akan turut ditransformasi terutamanya melalui pembangunan infrastruktur. Alhamdulillah, seramai 5.5 juta rakyat Malaysia yang tinggal di kawasan luar bandar kini dapat menikmati transformasi yang membabitkan kemudahan-kemudahan seperti air, elektrik dan jaringan jalan raya. Sejak 5 tahun lepas juga, hampir 3 juta rakyat dapat menggunakan 5,300 km jalan raya baru yang telah dibina. Seterusnya lagi dalam tempoh masa yang sama juga, kira-kira 1.7 juta lagi rakyat mendapat akses pada air pipe yang menyediakan bekalan air bersih kepada lebih 340,000 isi rumah. Manakala sejumlah 144,000 isi rumah lain mendapat akses kepada bekalan elektrik 24 jam. Selain itu, untuk keluarga yang tidak berkemampuan, lebih 82 ribu rumah telah siap dibina dan dibaik pulih. Saudara dan saudari rakyat Malaysia yang dikasih sekalian, pada tahun 2010 juga, kerajaan telah mengkaji situasi daya huni di bandar atau livability bagi kawasan Greater Kuala Lumpur berdasarkan unjuran 10 juta penduduk pada tahun 2020. Sebuangan itu, kerajaan telah antaranya memperluas laluan LRT dan menambah kereta api baru untuk menghubungkan rakyat kepada lebih banyak kawasan. Contohnya, fasa pertama, projek perluasan LRT aliran Ampang dengan pembukaan empat stesen iaitu Awan Besar, Muhibah, Alam Sutra dan Kinrara. BK memanfaatkan seramai 190,000 pengguna harian. Manakala bagi projek MRT laluan satu dari Sungai Buloh ke Semantan pula, saya dengan berbesar hati mahu melaporkan bahawa laluan ini dijangka beroperasi mengikut jadualnya yakni pada akhir Disember 2016 insya-Allah. Perkhidmatan ini Perkhidmatan ini akan memanfaatkan seramai 400,000 ribu pengguna setiap hari yang melibatkan penduduk seperti di Damansara, Sungai Buloh, Taman Tun dan Bandar Utama. Untuk laluan penuh, Sungai Buloh ke Kajang pula dijangka beroperasi pada Julai tahun 2017. Saudara dan saudari, kerajaan sememangnya prihatin dan komited dalam mempertingkatkan taraf hidup isi rumah. Terutamanya gulungan B40 yang acap kali kita ketengahkan. Maka pada perspektif ini, seandainya pada pembentangan tahun-tahun lalu, saya membawa pencontohan yang menyentuh pemberian dan kejayaan langsung kepada individu-individu tertentu. Kali ini saya akan membawa pengkisahan pengkisahan yang tidak terhenti setakat pemberian kepada individu atau kelompok namun bagaimana bantuan kerajaan melalui NTP telah turut berjaya mengubah untung nasib dan mentransformasikan mereka serta masyarakat sekeliling. Pertama sekali, kisah keluarga Cik Azmili bin Cik Abdul Aziz Yang dulunya seorang tukang kebun Dan buruh harian Memetik buah kelapa sawit Dari kampung Beoh Gunung di Kelantan Saya faham Cik Azmi, Azmili ada di sini Dalam auditorium ini Merusi program Satu Azam Tani, Cik Azmili diberi bantuan peralatan dan bahan-bahan pertanian. Bantuan ini termasuklah benih, baca, baja dan racun serangga untuk mengusahakan tanaman kontan bermusim jangka pendek seperti timun, ubi, sayur, daun dan tembikai. Daripada jualan pertanian ini, beliau juga memulakan penternakan Lebah kelulut untuk mendapatkan Madunya Hasil daripada usaha beliau Ini pendapatan beliau meningkat Sepuluh kali ganda Daripada lima ratus ringgit Kepada lima ribu Ringgit sebulan Ini merupakan Satu cerita kejayaan Yang patut dijadikan Tauladan oleh Semua pihak yang lain Terutama sekali kaum tani dan tentu sekali kita ucapkan tahniah kepada Cik Azmili. Saudara dan saudari, pemisalan selanjutnya pula tentang kejayaan Cik Manimaran Ikamparam dari Kampar Perak. Encik Maram ada di depan kita. Syarikat beliau iaitu MS Village Foods Senen Berhad berjaya menembusi pasaran yang lebih besar setelah menerima pensijilan piawaian kualiti di bawah program makanan selamat tanggungjawab industri atau MISTI. Kini beliau membekalkan makanan ringan seperti muruku dan kacang Antaranya kepada syarikat penerbangan Air Asia dan Malaysian Airlines. Bila kita terbang, kita dapat merasakan muruku dia. Sekaligus meningkatkan nilai jualan tahunan syarikatnya daripada 1.9 juta ringgit pada tahun 2012 kepada hampir 3 juta ringgit pada tahun 2014. Encik Manimaran kami semua mengucapkan syabas atau dalam bahasa Tamilnya rumba rumba congratulations. Saudara dan saudari. Dalam pada itu kerajaan juga terus menyokong para usahawan kita untuk mereka berjaya di peringkat yang lebih tinggi. Selaras dengan hasrat Menjadikan Malaysia sebagai negara maju Mari kita mengambil teladan daripada syarikat Pro Aid Sedan Berhad Yang merupakan syarikat pengilang kedap dan pam mekanikal Dalam sektor minyak dan gas Pro Aid yang diterajui oleh Engineer Azhar Zainal Abidin Sentiasa menekankan amalan Inovasi dan pekerjanya untuk menjadi yang terbaik. Saya dimaklumkan setelah syarikat ini menyertai misi perdagangan luar negara yang diketuai oleh Malaysian Petroleum Resources Corporation, ProAid telah memperolehi lebih 20 projek dari Thailand dan seterusnya menubuhkan ProAid Thailand Company Limited pada tahun lepas. Kini syarikat ProAid juga akan menubuhkan sebuah pusat penyelenggaraan dan baik pulih di Arab Saudi yang akan dikendalikan secara usus sama dengan syarikat Arabian Establishment for Trading, Shipping and Petroleum Works. Inilah yang kita mahukan. Inilah lambang syarikat anak tempatan yang harus kita banggakan sehingga berjaya meneroka ke pentas global. Tahniah kita ucapkan kepada Engineer Asha. Zainal Abidin dan syarikat Pro Aid Sunan Berhad. Saudara dan saudari sekalian, di sudut lain, NTP sedang berlangsung dengan dinamiknya, termasuk di bidang pendidikan. Kita menyedari bahawa banyak cabaran hebat perlu diatasi untuk memupuk bakat agar berdaya saing pada peringkat global. Justru saya gembira apabila diberitahu ...tentang pencapaian Sekolah Asrama Bantuan Kerajaan Imtias Yayasan Terengganu di Besut. Sekolah ini telah mempunyai lebih 2,000 pelajar di tujuh kampus di seluruh, seluruh Terengganu... ...telah mencatat kecemerlangan dalam banyak pertandingan antarabangsa... ...seperti memenangi pingat emas dan perak dalam kausium International Invitation and Design Expo 2015. Marilah saudara dan saudari kepada pengetua sekolah Haji Abdul Wahab Muhammad Arshad, guru-guru dan pelajar-pelajarnya, kita berikan sekalung puji dan tepukan. <tuk> Kerana berani keluar daripada comfort zone dan berupaya di arena antarabangsa. Saudara dan saudari, seperti yang kita sedia maklum, Pagi tadi bersempena pilihan raya negeri Sarawak ke-11 manifesto Barisan Nasional 2016 telah dilancarkan dengan tajuk "Beri Peluang kepada Tim Adenan". Manifesto yang bertunjangkan kepada 15 perkara utama dan 53 prinsip memperincikan janji-janji yang akan ditepati demi membela dan memperjuangkan nasib serta masa depan rakyat Sarawak Saya melihatnya sebagai satu aku janji Yang komprehensif, yang merangkumi perkara-perkara utama Seperti hak rakyat Sarawak Pendidikan, budaya, tan budaya, tanah, rumah mampu milik Keusahawanan, pembangunan luar bandar, wanita, belia Serta secara keseluruhannya peningkatan kualiti hidup Secara holistiknya Manifesto ini menggariskan kesinambungan kepada kejayaan sebelum ini dengan pelan pembangunan lima tahun dan kehadapan pula dalam agenda pembangunan serta kemajuan demi Sarawak yang bersatu padu lagi sejahtera. Saudara dan saudari merujuk kembali kepada NTP ini sebagai negeri terbesar di Malaysia dengan mempunyai pelbagai etnik dan suku kaum cabaran geografi serta kawasan-kawasan yang jauh di pendalaman, saya ingin menyatakan di sini bahawa Sarawak merupakan penerima bajet terbesar daripada bajet penuh NKRA di bawah NTP ini. Misalnya, misalnya lebuh raya Penbonio Sarawak yang sebanyak sepanjang 1,089 km dari Teluk Melano hingga ke Lawas bakal menjadi nadi perubahan utama projek ini membuka lebih banyak peluang ekonomi di kawasan yang direntanginya lebuh raya bebas tol ini yang besar artinya kepada rakyat Sarawak dianggarkan bernilai lebih 8, 16 bilion ringgit selanjutnya saudara dan saudari dalam usaha kerajaan untuk membangunkan kawasan luar bandar lebih dari 1.5 juta individu di bumi kenyalang yang terdiri antara lain dari etnik Iban, Melayu, Bidayuh, Melanau, Kedayan, Kelabit, Kenyah dan juga Penan telah menikmati perubahan kualiti hidup. Program pembangunan ini termasuklah menerusi pembinaan jalan raya, penyediaan air bersih dan terawat pembinaan rumah serta bekalan elektrik 24 jam. Salah seorang dari penerima bantuan bekalan elektrik pada tahun lepas ialah yang berada bersama kita pada malam ini, Pemancah Philip berketurunan Kelabit dari kampung Pak Ramapuh atas Bario, Sarawak. Kini dengan bekalan elektrik 24 jam, mereka dapat menyimpan makanan dalam peti sejuk dengan jangka yang lebih lama. Seterusnya menikmati kehidupan yang lebih selesa. Sejak lima tahun lepas, sejumlah lebih seribu rumah panjang telah dibekalkan dengan bantuan elektrik 24 jam. Selain itu, antara kejayaan lain di luar bandar Sarawak adalah pembinaan dan baik pulih hampir 2,400 buah rumah. Antara rumah yang telah dibaik pulih adalah rumah panjang beragu sungai temedak dan rumah-rumah penduduk kampung di Katibas Song, Sarawak. Saudara dan saudari, sampai itu tahun lalu setelah mendapati kapit merupakan satu-satunya bahagian di Sarawak, malah bangkali yang paling unik di dunia, yang tidak mempunyai jaringan jalan darat ke dunia luar, saya telah mengumumkan pembinaan rangkaian jalan yang terputus di kapit ataupun yang dipanggil as the missing link. Sebelum ini, penduduk di daerah kapit dan Song misalnya terpaksa menggunakan sungai sebagai kaedah pengangkutan utama untuk mereka berhubung. Makanya kerajaan telah memutuskan agar the missing link yang bernilai 150 juta ringgit ini dilaksanakan untuk melengkapkan projek jalan Kenawit Song Kapit. Projek ini akan memberi manfaat kepada hampir 100,000 penduduk. Saudara dan saudari rakyat Malaysia yang dikasihi. Di Sarawak juga dalam konteks mempertingkatkan taraf hidup isi rumah termasuk golongan B40 terdapat sebahagian rakyatnya yang telah menyaksikan peningkatan pendapatan yang ketara melalui penyertaan dalam program Satu Azam. Salah seorang penerima manfaat Satu Azam tani ialah sidik anak tuba dari sungai Liuk Mukah di Sarawak. Sebelum ada beliau dalam dewan ini. Sebelum beliau menyertai satu azam, tani pada tahun 2010 saya dimaklumkan jumlah pendapatan isi rumah CD hanyalah RM450 sebulan. Saudara dan saudari tentu nak tahu apa yang Encik Sidik kita ni buat sehari-harian. Saya diberitahu melalui program Satu Azam ini, di bawah kendalian Jabatan Pertanian Sarawak, Sidi menanam jagung dan sayuran lain di tanah milik seluas 3.6 hektar. Hasil tuayannya kemudian bukan saya dijual di sekeliling kampung bahkan hingga ke pasar muka Tampaknya dengan NTP, nasib beliau dan keluarga telah ditransformasi dan terbela. Kini pendapatannya meningkat berjulat berganda daripada hanya RM450 menjadi sehingga RM9,000 sebulan. Inilah satu lagi kejayaan dan pencotohan yang begitu memberangsangkan. Tahniah, tahniah kepada Encik Sidik, anak Tuba. Berhubung hal ini, saudara dan saudari, sebekara yang patut diketahui semua. Ehwal hidup Sidi Anak Tuba dan Cik Azmili yang telah saya kongsikan tadi, mereka adalah di antara 287 ribu ketua isi rumah di Malaysia yang telah menerima manfaat daripada program Satu Azam ini. Seterusnya, apa yang lebih mustahak merubah kehidupan mereka sekeluarga kepada yang lebih baik dari hari-hari kemarin saudara dan saudari di samping itu sejak 2009 di bawah program penyeragaman harga kerajaan telah berusaha untuk memastikan barangan keperluan asas mampu dimiliki oleh setiap golongan rakyat pada harga yang berpatutan sama ada di Sabah maupun di Sarawak Lalu bagi mengatasinya kerajaan telah memberi subsidi kos pengangkutan daripada pembekal kepada peniaga yang menjual keperluan seperti beras, tepung, gula, minyak masak, LPG, petrol RON 95 dan diesel kepada kawasan kepada penduduk di kawasan pendalaman yang kebanyakannya terletak di Sabah dan Sarawak. Sebagai contoh harga beras 10 kilo yang dulunya RM40 bekalalan Sarawak dengan adanya subsidi ini kini berharga RM18 sahaja. Namun kerajaan menyedari bahawa masih ada penyeragaman harga barangan yang lain yang perlu dilakukan di masa hadapan. Saudara dan saudari sekalian, menyengah ke bumi Sabah pula, yang saya baru saja lawati dua hari lepas untuk melihat sendiri titik permulaan projek Lebuh Raya Pen Borneo Sabah. Satu lagi cerita kejayaan program transformasi ini adalah tentang Encik Patang Saharing dari Tawau. Saya difahamkan Encik Patang, saya difahamkan beliau telah menubuhkan apa yang nama spa pergigian. Uh, ini pun luar biasa. Yang kreatif dan out of the box untuk berfikir di luar kotak. Spa beliau menggabungkan khidmat pergigian dalam persekitaran berkonsepkan spa yang bersuasana santai dan kondusif. Sekaligus lari dari stigma yang sering kali kita dengar rasa takut dan trauma bila hendak berkunjung ke klinik gigi yang biasa. Sebenarnya saya sendiri pun nak berasa nak tahu macam mana pengalaman mencabut gigi di sebuah klinik spa pergigian. Tapi apa yang pasti idea unik saudara patang seharing ni, seharing ini mendapat sambutan yang amat menggalakkan daripada masyarakat setempat sehingga klinik beliau beroperasi ke tahap kapasiti maksimum setiap hari. Lebih membanggakan anak muda ini merupakan hasil kejayaan program skim pemulaan usahawan Bumi Putera atau SUPER. Syabas kita ucapkan kepada Encik Patang Seharing. Saudara dan saudari sekalian, walau apapun kisah dan cerita kejayaan serta penghargaan, juga pengiktirafan yang hebat lagi muluk-muluk diterima oleh Malaysia kesempurnaan hidup dan perjalanannya tidak akan indah sekiranya kita mengambil sikap mudah berpuas hati terhadap apa yang telah dikecapi apa yang ingin saya tekankan di sini usaha-usaha pengislahan, pembaikan pada kelemahan-kelemahan yang wujud di sana sini, di samping mesti terus mencetuskan idea-idea yang kreatif dan berinovasi demi meningkatkan produktiviti serta kelestarian masa depan negara. Dalam hal ini, suka saya membawa satu lagi kisah rakan kita dari Kuala Kerau Pahang, Encik Lia Akau, seorang pegebun kecil sawit. Kita berasa senang hati apabila Encik Lia di sini, senang hati bila beliau begitu menghargai usaha kerajaan dalam membantunya menanam semula pokok kelapa sawit yang sudah berusia 40 tahun sekaligus meningkatkan pendapatannya. Kini beliau menjangkakan hasil tuayan sekurang-kurangnya 30% lebih banyak berbanding sebelumnya. Encik Lia Akau merupakan salah satu daripada hampir 55,000 pekebun kecil yang menerima bantuan daripada kerajaan untuk memajukan ladang-ladang mereka. Dengan bantuan ini membolehkan Liao Akau meningkatkan produktiviti ladangnya dengan penggunaan jentera dalam operasi seharian beliau. Kita ucapkan selamat maju jaya dan syabas pada Encik Lia Akau. Hakikatnya, saudara dan saudari sekalian, jika setiap rakyat Malaysia boleh meningkatkan daya saing dan produktiviti serta inovasi impian menjadi negara pendapatan tinggi sudah pasti berada dalam genggaman kita. Maksud saya kalau rakyat mahukan pendapatan lebih, harus kita ingat tahap produktiviti perlulah ditingkatkan dahulu. Siapa yang berusaha lebih dan mempunyai ilmu dan kemahiran relevan yang pelbagai pula pastinya berupaya Menjana pendapatan yang lebih dan sewajarnya Sebab itulah kita boleh mencontohi syarikat Uzma Berhad Yang digelar Schlumberger Malaysia Diketuai oleh Datuk Kamarul Ridwan Muhammad Syarikat ini telah berkembang Melalui kaedah dan polehan yang organik untuk menjadi peneraju Dalam perkhidmatan huluan minyak dan gas tanpa bergantung kepada sebarang bantuan daripada kerajaan. Pada hari ini kita berbangga melihat Usma Berhad telah beroperasi di 36 buah negara. Saudara dan saudari, apabila kita bercakap tentang kejayaan para usahawan dan syarikat-syarikat di negara ini sama ada yang mendapat bantuan langsung dari pihak kerajaan ataupun yang lain-lain dengan menempa kejayaan atas titik peluh sendiri mau tidak mau semua orang harus memperakui dan sedar akan satu hakikat yang amat penting sebagaimana saya sebutkan di permulaan ucapan bahawa jangan sesekali kita lupa semuanya tidak mungkin menjadi realiti dan mampu meraih cita-cita masing-masing seandainya dan sekiranya tiada keamanan dan perpaduan serta sangat mustahak lagi keberadaan negara dalam suasana maju dan makmur secara keseluruhan tidak lain dan tidak bukan hasil usaha pentadbiran kerajaan yang cekap dalam mewujudkan persekitaran negara yang berdaya saing sehingga munculnya peluang-peluang yang terbuka. Dalam hal ini antara lain saya merujuk kepada satu lagi contoh kejayaan anak tempatan menerusi syarikat Papa Rich Malaysia Sinan Berhad. Syarikat franchise franchise ini dimiliki oleh Datuk Rich Tan dan Encik Chen Kai Wun. Mereka telah memanfaatkan kepesatan kemajuan negara dan membina empire perniagaan sendiri bermula dengan pembukaan restoran pertama mereka pada tahun 2005. Papa Rich kini mempunyai 82 outlet di Malaysia serta 38 lagi di luar negara antaranya di negara China, Australia, Amerika Syarikat, Korea dan Indonesia. Dengan yang demikian, contoh-contoh kejayaan keusahawanan dan korporat yang pelbagai di negara ini wajar dijadikan tauladan. Ayolah kita berikan tepukan syabas Tahniah pada syarikat Usma dan Papa Rich Malaysia Senerahan Barat. Saudara dan saudari rakyat Malaysia yang dikasihi, Sebagai kesimpulannya, pada hemah saya berpaut kepada prinsip tawaduk. Kerendahan hati lagi tawakal selaku ketua kerajaan memperakukan bahawa saya bersama Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri serta anggota-anggota jemaah pentadbiran yang lain sejak bertahun-tahun tidak mungkin dapat melakukan semua ini tanpa sokongan dokongan dan kefahaman rakyat sekalian. Lantaran itu, apa yang paling baik adalah rakyat dan kerajaan harus saling dekat mendekati Damping mendampingi umpamanya aw dengan tebing, bagai irama dengan lagu, dalam menaruh yakin serta percaya terhadap komitmen juga inisiatif-inisiatif kerajaan selama ini. Akan tetapi, yang tidak manisnya dalam pada itu ada setengah pihak yang berniat serong, berhati kotor dan hasad tidak sudah-sudah ingin mengkhianati kerajaan serta negara sendiri dengan tindak tanduk yang mengeruh suasana, menangguk di air keruh sehingga memesongkan fikiran segulungan rakyat. Di persimpangan ini, kita harus beringat-ingat bahawa negara kita ini, negara kita, negara yang berdaulat, merdeka lagi berundang-undang. Maksudnya, kita tidak boleh berbuat sesuka hati dengan mengajak rakyat bertindak di luar batas-batas undang-undang atau the rule of law dan apa yang telah dimaktubkan dalam perlembagaan. Termasuklah mengadakan deklarasi-deklarasi tertentu, membuat referendum kononnya dengan mengutip tanda tangan orang ramai untuk tujuan-tujuan yang tidak menentu kesudahannya. Ketahuilah saudara dan saudari, semuanya ini adalah salah dan tak betul dari segi perlembagaan dan undang-undang negara. Pokoknya pada helaan nafas yang sama, kerajaan mengambil jalan tidak mau terganggu oleh hal-hal yang membuang masa lagi membawa apa tidak membawa apa-apa faedah. Sebaliknya, kita akan terus menjalankan amanah lebih besar yang telah dimandatkan. Ia ini menumpu sepenuh jiwa dan raga memacu serta menjulang Malaysia ke persada seperti yang dijanji-janjikan. Inilah inilah dia sikap Inilah dia pendirian. Inilah dia tekad kerajaan Barisan Nasional yang bersungguh-sungguh menyemai benih-benih subur di mana sekarang ini hari demi hari makin tumbuh dengan buah-buah kemajuan yang segar dan ranum bagi dinikmati oleh rakyat seluruhnya. Ladies and gentlemen indeed let there be no doubt that despite the challenges we face, this government will never lose focus on delivering for the people. these challenges only make us stronger. we will we see them not as a hindrance, but as a catalyst. the alternative is simply not an option, for we have promises to fulfill, a vision to realize, and a country to strengthen. Saudara dan saudari, berbalik pada pilihan raya negeri Sarawak yang akan berlangsung pada tujuh hari bulan Mei ini, kita yakin rakyat Sarawak akan memilih kerajaan barisan nasional yang sudah lama menabur bakti dan jasa. Atas semuanya ini, segala kemajuan di Sarawak tidak akan berlaku tanpa kerjasama yang erat antara persekutuan dan kerajaan negeri pejabat-pejabat daerah, pemimpin dan komuniti setempat. Tentunya tidak sesekali kita lupakan Ketua Menterinya Yang Amat Berhormat Datuk Petinggi Tan Sri Haji Adnan Satem yang selama dua tahun di bawah kepimpinan beliau telah berjaya menambat hati dan meyakinkan masyarakat dengan personaliti serta pendekatan beliau yang sangat mesra. Jelasnya pada semua khususnya rakyat di bumi kenyalang yang sudi panggil dan gelar saya sebagai Apai Besar Malaysia bersama Apai Besar Sarawak Datuk Petinggi Adnan Satim beriring seia dan sekata akan gigih membangunkan Sarawak supaya terus maju gagah di persadanya. Kita doakan semoga rakyat Sarawak akan memberi sokongan yang padu dan kejayaan besar kepada pemimpin apai besar Sarawak. Rakyat Malaysia yang dikasih sekalian, sebagaimana yang semua maklum, siang tadi genderang dan gema semboyan telah mula dibunyikan di Kuching. Lantas kita mahu tiupan semangat yang sedang dihembus laju, laju berolak-olak dari bumi Kenyalang dengan izin Tuhan yang maha berkuasa, kita doakan juga bakal berarak menuju pula ke negeri Sabah di bawah Bayu. Dan apabila sampai masanya juga ketikanya nanti semangat perjuangan Barisan Nasional yang sedang kini marak menyala akan berderu kencang pula di tanah semenanjung dan akan membawa obor kemenangan kepada Barisan Nasional di pilihan raya ke-14 kelak insya-Allah. Lalunya lalunya saudara dan saudari dalam menongkah kemajuan negara. Saya mengulangi seruan untuk kita semua tak kira pemimpin ataupun rakyat biasa berjiwa besar Bersatu dan bersetia Membangunkan Malaysia Berpantang ajal Berbalik haluan Pokoknya Marilah kita Menjadikan mentari besok Lebih cerah Pawananya Dan sinar hidup lusa Serta hari mendatang Yang menjanjikan Kejayaan saujana terbentang akhir kalam dengan azam dan tawakal kita angkat doa setingginya agar Tuhan yang maha menghendaki terus mengizin izin dan memberi pertolongannya supaya supaya lah kita negeralah kita hai aman dan sentosa terima kasih السلام عليكم ورحمه الله وبركاته